Oke, salam sejahtera. Selamat petang semua kepada follower Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Kita kembali lagi dalam program TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Sebenarnya yang berlangsung setiap hari pada hari Rabu. Tetapi kali ini kita ada program edisi khas untuk TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Sebab kita akan ataupun kita ada jemput bersama dengan saya di studio, iaitu Dr. Ana Farazila, iaitu pakar rheumatology. Daripada Hospital Gleneagles. Ngam kah doktor? Ngam, rheumatology. Susah sikit mau sebut tu, dia punya terms. Bukan lagi susah mau sebut, orang tidak pernah dengar pun. Betul. Adakah kita punya komen di sini? Okey. Dan sebenarnya dalam topik ini kami akan berkongsi ataupun doktor akan berkongsi berkaitan dengan program Walk a Payung sebenarnya, tapi dengan tajuk kesedaran Walk a Payung kesedaran lupus. Kesedaran penyakit lupus. Correct. Yes. Doktor okey juga? Okey. Sehat? Bagus. Alhamdulillah. Sebenarnya ini kali kedua kami berjumpa kan doktor? Yes. Sebab last year sebenarnya kami ada berjumpa juga pada tahun lalu, saya tidak ingat bulan berapa. Bulan 6 kali Yang penting sebelum bulan 11 lah. Betul, yang penting sebelum bulan 11. Sekarang bulan 10. Sekarang bulan 10. Dan yang last year juga sebenarnya kami bercakap pasal ataupun doktor berkongsi pasal penyakit lupus juga kan doktor? Betul, correct. Tapi cuma last year kami tidak banyak berkongsi pasal Walk a Payung lah. Jadi tahun ini kami bawakan bersama Dr. Ana untuk berkongsi lagi pasal penyakit lupus dan juga Walk a Payung. Okay. Thank you doktor sebab sudi lagi hadir di sini menerima ataupun jumpa. Of course, anytime. Terima kasih for inviting me. Hari ini kita santai je doktor, ni macam last year. Okay, sekarang kita boleh macam it's lebih senang berbual macam ini supaya layman, siapa-siapa yang tengok on TikTok lebih senang faham apa ini lupus. Betul. Sebab last year kita cuma rakaman begitu. This year kita live di TikTok dan juga Facebook Jabatan Penerangan. Ada 2 media sosial. Okay. Alah, ada pula doktor buat telefon kan di sana. Tidak apa. Okey, saya rasa kita teruskan dengan soalan yang pertama. Saya mau tanya dengan doktor lah. Kalau kita membuka bicara pasal penyakit lupus, sebenarnya doktor sudah terangkan pada tahun lalu. Jadi mungkin pada kali ini edisi khas ni mungkin doktor boleh terangkan lagi secara ringkas pasal penyakit lupus ni apa sebenarnya kepada kita punya follower yang sedang tengok ni. Okey. Kita cuba ya. Ya. So, lupus nama panjang dia susah mau disebut. Betul. Systemic lupus erythematosus. Pendek SLE ataupun lupus. Untuk memahami apa tu SLE, kita kena faham apa itu autoimmune disease. Tapi untuk memahami apa itu autoimmune disease, kita harus tahu apakah fungsi immune system badan kita. So immune system tu adalah daya tahan immunity badan yang berfungsi untuk melindungi badan kita daripada sebarang penyakit. Penyakit itu boleh datang daripada luar, contohnya jangkitan kuman, tapi juga boleh berpunca daripada dalam. So dalam tu apa? Maksudnya the immune system berpaling tadah dan menyerang badan kita sendiri. So sepatutnya daya immunity badan melindungi kita, tapi dalam case autoimmune disease, immune system itu jadi nakal, to put things simply, dan dia melawan badan sendiri, and it can happen di mana-mana bahagian organ. So SLE adalah salah satu jenis autoimmune disease, dan ada actually banyak jenis autoimmune disease. Jadi maksudnya autoimmune tu dia tidak berfungsi sudahkah macam mana tu? Dia berfungsi. The good ones, the immune system masih berfungsi, tapi ada geng. Ada geng itu immune system yang nakal itu, dia macam overwhelm the good one. I would put things simply. And then so dia start lah. Yang jahat tu dia akan kacau kau punya kulit, kau punya rambut, apa-apalah, kau punya sendi, jantung, paru-paru, buah pinggang, usus. The list goes on. Nah, dengar tu kita punya penonton itu adalah penerangan secara ringkas. Ada geng, ada good immune system, ada yang jahat, nakal immune system. Yang penting dia akan menyerang badan kita lah, kan dokter sendiri lah. Ya, badan kita sendiri menyerang diri kita. Jadi dokter, kalau kita bicara pasal SLE ini kan, kalau kita lihatlah tahap kesadaran masyarakat Malaysia, terutamanya di Sabah ni, tentang penyakit lupus ni, bagaimana dokter? Dokter rasa? I would say
agak mengecewakan lah. Ya. Kenapa tu doktor? Sebab apa tau? SLE, penyakit autoimun secara amnya memang bukan penyakit common. So penyakit-penyakit common seperti darah tinggi, kencing manis memang selalu orang dengar. And I always say this to my patients. Apabila mereka first time mendapat diagnosis autoimmune disease, itu adalah pertama kali mereka dengar nama penyakit itu. And I would tell them, kalau kita di satu dewan kenduri, mungkin Berapa orang? berpuluh-puluh orang di sana mungkin ada kencing manis, ada darah tinggi, tapi mungkin daripada 100 orang itu mungkin ada satu sahaja yang ada autoimmune disease. So it's very rare. So tidak heran kenapa orang tidak tahu. People hanya akan tahu tentang penyakit autoimmune once mereka sendiri kena, kawan diorang ataupun keluarga diorang yang mendapat diagnosis autoimmune disease. Kalau kita sebut pun macam kau tahu kata apa tu SLE begitu kan? Ya. Mungkin ada artis yang kita kenal. Oh yes, correct. Memang Yes, I yang was popular. Yes. Saya tahu siapa. Saya baru mau cakap juga. Maybe you can say it. Boleh kata sebut di sini? Boleh ke tu? Boleh kata sebut lagi nama? It's quite known. Boleh kan? Yeah. Salah satunya And artis popular seperti Selena Gomez. Selena Gomez, yes, correct, one yeah. of yang memang salah satu penyakit Yeah. yang lupus ni kan. Yes. Jadi saya rasa dari situ pun orang boleh tahu ataupun kesadaran tu kan. Yeah. So just recently, I Yep. pergi beli kopi sana di Riversal, and then dia tanya saya, Miss, you doktor kah? And I said rheumatology, and then I said, have you heard of lupus? And she said, yeah, Selena Gomez. Nah. So it's unfortunate yang Selena Gomez ada lupus, Yeah. tapi it's good that her having SLE membawa kepada Ya betul, kesedaran. Orang boleh tahu daripada sana. Jadi doktor, kalau selalunya kan pasal macam SLE ini kan ada orang macam salah faham lah, macam mitos tentang lupus ni. Jadi boleh doktor kongsi antara salah tanggapan pasal penyakit lupus ni. So when I was reading this and I was thinking, you cannot have a myth if you don't know it exists. Yeah. So untuk orang yang tidak pernah dengar apa itu SLE, perhaps we can say that it's a myth bahawa ianya penyakit misteri. And kebanyakan patient yang sebelum mereka mendapat diagnosis SLE, mereka akan datang dengan simptom-simptom yang sangat subtle, tidak begitu ketara, mungkin hanya demam sahaja, mungkin hanya daripada demam pun boleh. Demam saja. Ya. So it's just demam untuk berbulan-bulan-bulan. Oh my god. And mungkin mereka akan jumpa pelbagai jenis doktor. Dan kadang-kadang mungkin mereka akan fikir bahawa mereka dibuat orang. Itu mitos dia di sana. Itu mitos dia di sana. Mungkin seakan buat orang demam-demam sudah begitu. Jumpa doktor ini tidak jawapan, doktor sana tidak jawapan. Tapi I think the main problem is that dia belum jumpa doktor yang betul yang lagi. pakar, Dia belum betul-betul. jumpa rheumatologist. So one would be it's a mystery disease, padahal sebenarnya bukan. Kalau seorang rheumatologist tu berjumpa patient SLE, kita boleh tahu sudah. Ya, kita tahu sudah tu. So that would be one. But once seseorang itu sudah dapat diagnosis SLE, kadang-kadang orang tanya, berjangkit kan ni? Ya, berjangkit ke tu SLE? Yes, actually of course not. Because dia bukan bakteria, dia bukan virus, dia bukan infection. Dia adalah penyakit autoimun yang hanya pada orang tu. You don't give autoimmune to other people. Iyalah. And maybe some people yang sudah kenal apa itu lupus, diorang ingat perempuan je. Ya, mesti orang perempuan sejang Because kena tu. which is ramai, memang ramai. And it's not untrue. Kebanyakan patient autoimun memang wanita. Jarang sekali lelaki lah. Jarang sekali lelaki, but Ada. it happens. Laki, perempuan, tua, muda, kanak-kanak. Ya. Jadi bagaimana macam cara dorang untuk mengetahui itu simptom awal tu? Macam dorang ni, saya sudah demam lama, tapi dorang fikir itu myths yang mungkin seakan tapi macam mana dorang mau tahu tu? Memang susah. It's not easy sebab mungkin mereka akan jumpa satu doktor di klinik ini, kena bagi antibiotik. Okay, lepas tu mereka akan lawat lagi satu klinik lain. Sometimes mereka akan jumpa beberapa doktor before one doctor decides, sesuatu yang tidak ngam di sini, mari kita cek you punya darah. So when kalau permulaan tu demam saja, bukan kita mengharap lah, tapi kalau ada simptom-simptom lain dan doktor yang tengok patient itu dapat
make like a unified conclusion. Oh, patient ni ada demam, rambut dia gugur, mulut dia ada ulcer, muka dia ada rash. Lepas tu mungkin dia cek darah, darah putih pun rendah, darah kuning pun rendah, buah pinggang ada terganggu. Itu antara simptom awal lah doktor. Itu boleh jadi simptom awal ataupun juga boleh jadi simptom advance. Sometimes dia jadi sikit-sikit bertambah, ataupun dia boleh datang satu kali terus. Oh my God. Yeah, so it depends on people. It's not easy. Kadang-kadang memang tidak senang untuk buat diagnosis pada permulaan disease, tapi yang penting adalah follow up untuk pemantauan progression of symptoms. Jadi kalau misal katakan pesakit tu dia kesedaran dia lewat untuk diagnos ini penyakit SLE ini, apa kesan dia doktor pada pesakit tersebut? Just like apa-apa penyakit lain. Sekiranya diagnosis itu lambat dibuat, rawatan pun akan lambat diberi. So by the time rawatan dimulakan, ada kemungkinan komplikasi yang irreversible, yang tidak boleh baik sudah, mungkin boleh berlaku. So contoh-contohnya kegagalan buah pinggang, kegagalan jantung, mungkin kulit scarring. So kalau kita dapat diagnosis awal dan kita dapat bagi rawatan early on, kita akan dapat mengelakkan komplikasi-komplikasi seperti itu. In very very bad scenarios, lupus boleh mengancam nyawa. So itu perlu diagnos lebih awal lah. Perlu pergi dapatkan rawatan lah kan dokter secepatnya. Adakah macam dapat kita menghidapi penyakit lupus ni, dia akan buat kita punya badan akan membesar dokter? Salah satu patient, ada patient selalunya membesar. Ya membesar. Memang dia akan membesar kah? Dia akan membesar disebabkan oleh ubatan, especially ubat steroid. That's why. So steroids adalah rawatan permulaan. Sebelum rawatan yang targeted, yang lebih khusus dapat dimulakan. Sebab apabila patient datang dengan lupus pada permulaannya memang agak serius. Jadi untuk mempercepatkan proses management of inflammation itu, untuk mengurangkan keradangan itu, steroids itu amat penting. Tapi ia akan dikurangkan dan ada ubat lain yang akan diperkenalkan. Ya, tapi memang pada permulaan steroid tu boleh cakap benda boleh tolong lah, kena bagi juga. That's why ada patient yang akan mengalami kembang badan begitulah, because of that muka, medicine. Yes. Macam yang doktor cakap tadi kan, selalunya perempuan yang berisiko, lelaki jarang lah kan. Tapi apa yang menyebabkan wanita tu lebih berisiko tu doktor? Teorinya adalah kita punya hormon wanita, estrogen, dan juga kromosom X. So the theory is kromosom X tu mungkin ada kod genetik yang membuatkan wanita lebih prone kepada autoimmune disease. So itu genetic code menghasilkan protein kah ataupun antibody kah yang boleh membawa kepada trigger tu apa? Autoimmune disease tu. Trigger lain lagi. Trigger lain lagi. So macam like kita memang sudah ada risiko dari segi estrogen dan X kromosom. Kadang-kadang mungkin saya pun ada risiko tu. And I always tell my patients this. I might have the risk too. Hanya saya belum ada itu penyakit sebab belum ada trigger daripada environment yang kasih hidup itu genetic factor macam itu. So apakah triggernya? It could be anything. Previous infection pun boleh. In fact, stress. Itu pun boleh sebabkan juga. Stress. Kita yang stress terus dia akan stress. trigger tu. In fact, we see lupus patients yang dia punya disease boleh flare sewaktu stress. And stress tu boleh jadi apa-apa saja. Stress mengambil exam. Stress mau menguruskan dia punya pernikahan. Things like that. Terus dia trigger. Because stress. Kalau dokter, jadi kalau macam dari segi penyakit lupus ni, dia memang genetik kah macam mana dokter? Memang ada genetic. One of the theories would be there is genetic risk factors, and ada juga families yang
memang ramai ada autoimmune disease dalam keluarga diorang. Adakah ianya macam memang akan diturunkan kepada you punya anak kah begitu? Tidak semestinya. Again, itu genetic Boleh factor. jugalah. I mean, dia itu boleh, gene anak pun mungkin boleh turun. dapat juga. Gene tu mungkin turun ke anak, tapi tidak semestinya gene tu akan hidup. Dia memerlukan some trigger lah. Macam yang doktor cakap tadi Ya. lah kan, doktor. Kalau doktor boleh kongsikanlah satu kisah kan, inspirasi daripada pesakit lupus yang selama ni doktor berhikmat. Ya. Mungkin boleh kongsikan pada kita punya follower. I think terlalu banyak contoh. All lupus patients that I know are very inspirational. So of course ada lupus yang mild, ada lupus yang serious. Yep. So the serious ones, saya saksikan sendiri how mereka mengatasi severe lupus yang mereka masuk ICU. In fact memerlukan bantuan pernafasan, ditidurkan sebab SLE telah menyerang paru-paru mereka. And then now they continue studying, sudah masuk universiti. Kita ada lupus patients yang adalah pensyarah. So SLE ini, yes, tidak siapa-siapa yang mau dapat diagnosis SLE. Tapi kita tengok patient yang ada SLE mengatasi SLE dan dapat meneruskan kehidupan diorang just like anybody Macam else. biasa. Rutin macam biasa. So whenever I meet patients dengan SLE, I will tell them that don't let your SLE stop you from moving forward. Don't stop studying because of your SLE. Don't stop your work because of SLE. You can, because I've seen people can do it. Kadang-kadang anxious bah. Ya. Takut macam bolehkah saya balik pergi kerja, bolehkah saya pergi study ni. Banyak pikiran dia Bahkan sudah. banyak pikiran diorang. So they think it's going to stop them. But again, I see a lot of good examples and they overcome it very, very nicely. So good for them. So good. Kalau kita tengok apa bentuk sokongan yang paling pesakit lupus perlu daripada orang ramai lah, sebenarnya yang sudah berkeluarga, yang mungkin sendiri begitu, dari keluarga, terutama keluarga lah kan, kawan-kawan macam mana tu dokter? I think awareness. Mungkin keluarga dan kawan-kawan lebih memahami, but strangers might not, especially colleagues at work. Sebab kadang-kadang bila orang sudah stabil lupus dia, they look like everybody else. Ya, macam biasa. Macam dia ni Yeah. okey je, bah, sehat sejak. Macam okey je dia tu. Okey je. Padahal mungkin dia akan memerlukan Struggle. follow up yang lebih kerap, because sometimes itu SLE bukan nampak di luar, tapi boleh nampak daripada ujian darah. So dia terpaksa datang mungkin 2 minggu, sebulan sekali, and then people balik juga kau pergi hospital. Ya. Yeah. But, tidak memahami lah yes, kan. because they don't understand. Ya. Sebelum tengok luaran macam, ya okey saya dia ni, tapi balik-balik juga mau pergi hospital. Sakit kah kau? Sebenarnya, Tapi sebenarnya they have something that they are dealing with, and memang akan memerlukan follow up dengan doktor. So awareness is very important. Once you are aware of the disease, you akan faham kenapa patient itu akan memerlukan follow up. Belum lagi dia punya pain that they probably experience. Mau ambil ubat, pergi hospital, macam-macam lah lawatan ke hospital yang mereka perlukan. Awareness and understanding. perlu yang ada. Ya. Dari keluarga pun memang perlu lah begitu kan. Itu kita bicara pasal penyakit lupus tadi dokter kan. Sekarang kita masuk ke program Walk a Payung. Ini sebenarnya yang kita mau war-warkan kepada kita punya penonton hari ini, sebab saya Oktober ni kan, dokter? Oktober, yes. Oktober is lupus month. Ya. Jadi macam mana ini acara-acara yang setiap tahun memang Persatuan SLE anjurkan? Yes. Jadi apa sebenarnya objektif utama penganjuran ini? Walk a Payung adalah satu avenue yang very important for Persatuan SLE kerana it again raises awareness. And it's very very eye catching kan. So walk ke payung, kita akan berjalan guna payung. So payung for Persatuan SLE usually warna purple. And if when people see us walk around with the payung, people will know, what is that? Apa tu? Kenapa ada orang pegang payung purple ni? Kenapa juga payung? Kenapa juga payung? Kenapa juga payung? Kenapa mesti payung? Kenapa mesti walk ke payung? So then when people see that, they'll say, oh, so this is SLE, but why payung? Is because then you have to understand how SLE presents, which I didn't mention earlier, yang di mana diorang akan sensitif pada matahari. That's why lah perlu payung kan, dokter? Perlu payung jaga.
pakai sunblock, pakai payung, jangan itu je pakai topi lagi. Yeah, so it's to create awareness regarding the disease, and of course walk ke payung also supports persatuan because dengan peserta kan. Yeah, and then of course there is some contributions from orang awam, even patient sendiri, keluarga patient kah yang mau join. So apa-apa what do you call this, contributions dari segi keuangan yang digunakan untuk penyertaan for the registration, it will help Persatuan SLE terus membantu pesakit-pesakit SLE yang ada. And for us in Sabah, it's for our Sabah patients. What do they do? Persatuan SLE Sabah chapter, I would have to say this, is one of the most active chapters in Malaysia. Most active. And patient SLE boleh menjadi ahli for free di persatuan. Secara percuma, keluarga ada fee lah. But all this monetary contributions to Persatuan SLE akan membantu patient dari segi sokongan ubatan, even transport. Yeah, so macam patients daripada district, daripada jauh yang tidak dapat pergi hospital, perlu tiket bas ke apa begitu, Persatuan akan boleh tolong. So sebenarnya daripada program ini yang segala yuran yang dia akan contribute to yang macam dokter cakap tadi lah, membantu pesakit, ubat-ubatan, begitu kan dokter. Jadi antara aktiviti yang menarik dokter dalam walk a payung selain daripada berjalan, begitu, apa lagi programnya dokter? So diorang, I think they started this tahun lepas kah? Yang itu last year disanakan juga kah atau di KK? Pernah buat di KK? Ada, last year pun ada juga di KK. We went to convent, St. Francis Convent. Yeah, we walked the payung in St. Francis Convent, and it's so ngam lah because convent ramai perempuan kan. Even di Sandakan pun we went to Sandakan, again a girls' school, Saint Cecilia, and again we walked with payungs lah. It's good for these young girls to know. Yeah, betul. And I think we did diagnose some girls, yang pun kena. Berapa umur dokter kiranya? Oh, ini budak sekolah menengah. Yeah. And anywhere between, because SLE does happen to young ladies of childbearing age. So belasan umur pun ada. Boleh kena juga. Boleh kena. Ya. Kanak-kanak pun boleh kena juga. Dia tidak akan kira umur lah. Tidak kira umur. Siapa-siapa pun boleh kena. Actually yes. Jadi kalau dokter macam mana orang boleh dapatkan maklumat lanjut tentang walk a payung ni dokter? Selalunya kalau orang macam mau join. Actually, dan bila tariknya? So walk a payung, okay, if you go on Facebook, they have Persatuan SLE Sabah chapter ada apa namanya, Facebook profile, dan juga mereka ada Instagram profile juga. Oh, di sana boleh dapatkan maklumat. Walk a payung in Sandakan is going to be, I think 19th Oktober, 19 hari bulan Oktober. Mungkin kita boleh tengok. Siapa-siapa di Sandakan? Oh, ada di sana poster rupanya. Oh yeah, there you go. Ada kami ada kami pancarkan. SMK Convent Saint Cecilia. So we're gonna go there again. Dokter akan ke sana? Unfortunately tidak. Mau juga, tapi saya ada. Tapi last year dokter sudah ada pergi di sini. Last year saya ada pergi. So 19 Oktober, siapa-siapa boleh pergi ya. Tidak semestinya you have to have Tidak lupus. Semestinya perempuan saja. Tidak semestinya perempuan. Lelaki pun boleh. Lelaki boleh, kanak-kanak boleh, orang tua, orang muda. Pakai stroller boleh, bawa baby. Can. Dan payung. Dengar? Dan payung. Semestinya payung. Jangan tidak payung. Yang penting ada, maksud saya ada scan QR di situlah kan dokter. Okay, I see. Scan QR di situlah kan dokter. Kan daftar aja akan dapat payung lah. So I think the pendaftaran is like what? 30 ringgit? 30 ringgit? 30 je dokter cakap. 30 saja. 30 saja. Kita live di TikTok. Okey. 30 oh gitu kan? Ya, mesti begitu. Saya tidak pernah guna TikTok. Tidak apa dokter. 30 saja guys. Ya, 30. Boleh sudah saya. Saya rasa saya patut buka TikTok. Ya, tidak lama lagi dokter mesti buka sudah. 30 guys. Dilarang sebut Okey, begitu kah? Oh, tidak boleh kah? Ya, tapi tidak apa dokter. Okey ja. Anyway, 30 saja. It's for a good cause. It's for a good cause. It's for Persatuan SLE to help kita punya patients. Persatuan SLE Sabah chapter does a lot of good. A lot of good for our patients. And because I'm a life member,
and we're always involved in treating patients kan. So we can see, okay, patients yang susah, macam mana kita mau tolong dia, macam mana tolong dapatkan ubat, macam mana kita mau tolong dia datang ke hospital, because follow up sangat penting. Betul. Sangat penting. So ada patient yang macam susah mau datang hospital sampai diorang miss rawatan. Jadi persatuan SLE yang Boleh akan bantu tolong. orang Yes, boleh tolong. daripada program ini. Ya. Okey doktor. Selain tu doktor, tadi kita cakap tidak kira lelaki yang ada anak pun boleh join kan? Yes. Dan yang untuk jadi member pun sama juga. Siapa-siapa Boleh, pun siapa-siapa boleh. pun boleh. Tidak semestinya perempuan. You tidak semestinya perempuan, you tidak semestinya pesakit SLE, dan tidak semestinya you kenal pesakit SLE. You don't have to. You can be just anybody. If you want to support Persatuan SLE and the work that Persatuan SLE does, you can become a member. Ya. Yeah. Okay. Dengar tuh kita Ada punya dia punya penonton. Facebook, dia punya Facebook profile ada juga kan di Ada. Ada di poster Nanti juga kita kan? kongsikan juga Ya. di sana. Sebenarnya kalau kita mau tahu lebih yang seperti dokter cakap tadi, kamu orang boleh pergi ke laman muka buku biru Persatuan Chapter SLE kan nama dia? Persatuan SLE Malaysia Sabah. Chapter. Di situ, dan dia akan berlangsung, kita boleh tengok di sini pada 19 Oktober. Ada lucky draw lagi dokter. Kan ada Zumba lagi. I should go then. Last year begitu juga. Last year macam ada. So ini mungkin pembaruan Okay, upgrade. Yang penting payung dia Okay. warna purple, saya mau. Okay, so Persatuan SLE, are you listening? Tidak, main-main saja. Mungkin Yang paling penting dokter ada health screening kan waktu tu? Yeah. So, which is a good opportunity. Mungkin kalau ada sesiapa yang rasa they need Yep. medical attention, Boleh can lah. go for the health datang screening sana. Cuma yang ini akan berlangsung di Sandakan lah mesti untuk ya. orang-orang That's Sandakan. good. I like how they put warm up Zumba. So, orang yang ada SLE boleh exercise ya. Ngam. Walk up Zumba. Yeah. Sebelum berjalan nih. Yes. Sebelum berjalan 3 kilometer. Baru pergi Zumba dulu dokter kan. Baru pergi walk ke payung. Boleh exercise ya. Orang-orang ada SLE boleh exercise. Kalau mau exercise outdoors, bawa payung. Ya, bawa payung. Payung mesti purple. Mesti purple. Yes. Jadi akhir sekali dokter, saya rasa kita sudah berada di penghujung rancangan sudah nih dokter. Apakah harapan dokter ataupun penganjur lah pasal walk ke payung ini kepada pesakit lupus ataupun serta masyarakat yang seluruh, terutamanya di Sabah ini dokter? Number one, kesedaran. Number two, kesedaran. Number three, kesedaran. And once you do know apa itu lupus, hopefully akan lebih understanding terhadap challenges, cabaran yang dihadapi oleh pesakit lupus yang bukan hanya cabaran penyakit itu sendiri ya, tapi cabaran dari segi sosial, how they interact with society. So saya harap masyarakat akan dapat sokong aktiviti event walk ke payung ini. Also Persatuan SLE, you can be a life member. Ya, I'm a life member. Berapa tadi? 30? Bukan 30 tu lain. Oh, 30 lain. Life member? Life members, saya tak tahu. Saya jadi life member sudah mau lama sudah, bertahun-tahun sudah. So I don't know whether we'll have to contact the person. Komiti lah. Okey, dokter. So, saya rasa itu saja perkongsian daripada Dr. Ana. Terima kasih kepada Dr. Ana dan juga Persatuan SLE juga lah. Persatuan SLE. Sebab sudi bersama dengan Jabatan Penerangan Negeri Sabah untuk sama-sama kita kongsikan pasal kesedaran pesakit lupus ini dan juga walk up ayung lah. Yang penting kamu orang yang sedang menonton ini hari ini, petang ini, mesti join ini walk up ayung sebab salah satu dia untuk kita memberi kesedaran kepada masyarakat dan warna purple lah payung kamu orang akan berjalan bersama-sama. Tidak semestinya yang pesakit SLE, tapi kepada yang lelaki pun boleh, yang ada boleh, baby pun anybody. Yeah. Asalkan ada rasa ingin untuk menyokong program tersebut dan patient SLE. Please do join. So itu saja untuk hari ini. Mungkin kita akan jumpa lagi Dr. Ana pada lain hari lagi kan dokter? Maybe, mungkin kita boleh bincang tentang penyakit autoimun yang lain. Ya, betul dokter. Jadi itu saja daripada kami. So jumpa nanti lagi kamu orang pada minggu depan dan teruskan mengikuti platform media sosial Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.